Dulu, sebelum Melaka wujud, sebelum Palembang disebut dalam hikayat, alam Melayu dah ada negeri-negeri lama. Sungai panjang, hutan lebat, laut luas. Semua orang guna untuk hidup dan berdagang. Orang dari India, China, Arab datang bawa barang dan budaya. Dan dari jauh, dari tanah keling, lahir seorang raja yang hebat. Raja Suran namanya. Maka masyuhurlah nama Raja Suran ke segenap penjuru dunia. Barang siapa mendengar namanya, Nescaya gentarlah hati kerana tiada negeri yang diserang baginda melainkan akan tunduk atau musnah. Siapa Raja Suran ni? Raja Suran ni datang dari Keling, tanah India Selatan. Satu lagi batu asas empayar kita. Tiada lagi pencabar yang tingkal. kau telah menakluki bumi. Dia kuat, dihormati dan penakluk banyak negeri, tapi dia bukan raja India yang sebenar. Tiada prasasti tulis nama dia. Dia tokoh hikayat, lahir dari ingatan sejarah Chola yang datang menyerang alam Melayu. Jadi, dia simbol raja kuat dari seberang laut, tapi dalam versi Melayu, Raja Suran pandang ke alam Melayu. Dia tak nak sekadar jadi raja biasa. Dalam budaya Melayu, Raja Hebat kena kuasai tiga alam. Darat, manusia dan politik. Laut, kuasa alam dan gaib. Alam kosmik, daulat penuh. Lalu gangga negara dipilih sebab ia negeri tua, berdaulat dan simbol kekuasaan darat. Menundukkannya sama dengan ujian pertama Raja Suran. Bunyikan semboyan pada suatu masa, Raja Suran mendengar kabar tentang sebuah negeri besar di timur bernama Gangga Negara. Rajanya bernama Raja Gangga Sah Johan. Negeri itu makmur, tenteranya ramai dan rajanya berdaulat. Kalau kita ikut kajian, tempat ni lebih kurang kawasan beruas dan sungai perak sekarang. Kaya, berdaulat, ramai orang, sungainya panjang, perfect untuk perdagangan. Gangga negara ni jadi simbol kuasa darat. Siapa pun nak jadi raja besar, mesti dulu kenal dan hormat negeri ni. Lalu, digerakkanlah bala tentera yang tidak terhitung banyaknya. Kapal perang memenuhi lautan, kuda perang menggegarkan daratan dan panji Raja Suran berkibar seperti awan hitam menutup langit. Maka berlakulah peperangan yang besar antara Raja Suran dengan Raja Gangga Sah Johan. Mereka akan datang Sebuah armada seperti sekumpulan belalang, kapal besar mereka memberi mereka kuasa di laut, tetapi di sungai kita mereka buta. Perintah telah diberikan, kubu itu mesti jatuh sebelum senja. Tiada jalan untuk berpatah balik, komandan. Kita tidak boleh tembus. Tembok itu terlalu tinggi. Sasar pintu gerbang utama. Tembak sehingga lengan kamu patah. Jangan berhenti untuk apa-apa pun. gun gangga dibakar kamu boleh ambil kota ini tapi kamu tidak akan pernah memiliki jiwa kami beberapa lama mereka bertempur akhirnya dengan takdir Allah jua raja gangga sahjohan pun alahlah. negeri gangga negara ditawan dan raja suran pun masuk ke istana sebagai raja penakluk Namun anehnya, Raja Suran tidak merampas tahta, tidak memerintah negeri itu dan tidak tinggal lama. Kerana penaklukan ini bukan untuk pemerintahan tetapi untuk pengesahan kuasa. Setelah Raja Suran menguasai banyak negeri di darat, maka timbullah dalam hatinya suatu keinginan yang tiada pernah difikirkan oleh raja lain. Baginda berfikir, jika aku telah menguasai daratan, Apakah lagi rahsia yang tersembunyi daripada manusia? Maka, Raja Suran pun berkehendak melihat negeri di bawah laut. Tempat yang tidak pernah dijejaki manusia hidup. Daratan sudah tunduk, Tuanku. Tapi lautan... Lautan tiada raja. Daratan sudah membisu, Chandra. Tetapi laut, laut itu sedang menyanyi. Baginda menyuruh tukang besi membuat peti daripada kaca yang amat tebal. Tiada dimasuki air dan tiada pecah walau dihimpit tekanan samudera. Setelah siap, Raja Suran pun masuk ke dalam peti Masih itu lalu diturunkan tadah. ke dasar laut. Kerajaan tuanku memerlukan tuanku. Jangan tukarkannya dengan khayalan yang gelap. Maka ajaiblah yang dilihat Raja Suran. Baginda berjalan di dasar laut seperti berjalan di bumi sendiri. Ikan-ikan besar dan kecil beredar di sekelilingnya. Istana-istana emas di bawah laut berkilauan dan cahaya memancar tanpa pelita. Maka terkejutlah segala makhluk laut melihat seorang manusia hidup turun ke alam mereka. Namun makhluk laut tidak mengganggu. Lalu Raja Suran pun dibawa menghadap Raja Aktabul Ardi, Raja Negeri Bawah Laut. Maka Raja itu memuliakan Raja Suran sebagai tetamu besar. Kerana belum pernah manusia turun ke situ dengan hidupnya. Raja Aktabul Ardi pun berkata bahawa Raja Suran ialah Raja Besar di darat dan kedatangan baginda adalah dengan izin Tuhan sekalian alam. Maka Raja Suran pun dikahwinkan dengan puteri Raja Aktabul Ardi yang cantik jelita yang bernama Puteri Mahtabul Ardi sebagai tanda persahabatan antara alam laut dan darat. Beberapa lama, Raja Suran tinggal di bawah laut melihat kebesaran ciptaan Tuhan dan rahsia alam yang tidak diketahui manusia. Setelah itu, Raja Suran pun kembali ke dunia manusia dan peti kaca itu pun dinaikkan ke permukaan laut. Maka pulanglah Raja Suran ke negerinya sebagai raja yang bukan sahaja menguasai darat bahkan telah menjejak alam yang tersembunyi. Tiada raja di dunia yang dapat menandingi perbuatannya menakluk negeri-negeri besar menundukkan raja-raja gagah turun ke dasar laut dengan tubuh hidup maka sebab itulah dalam sulalatus salatin raja suran disebut bukan sekadar raja manusia tetapi raja yang hampir menyentuh alam gaib lambang daulat yang melampaui kebiasaan kegelapan dari jurang jurang itu menelan segalanya